Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Para pelajar yang dikasihi, kita bersua lagi pada kali ini untuk memahami dengan lebih lanjut tentang Sukatan Kesusasteraan Melayu Komunikatif Semester 1. Cikgu berharap agar semua pelajar dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk mempelajari topik kita pada kali ini. Nama cikgu Puan Hamidah binti Yusof dan kini sedang mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Seberang Jaya. Pelajar-pelajar yang dikasihi, pada semester 1, kita akan mengkaji puisi tradisional dan moden. Melalui puisi tradisional, kita akan mengkaji 6 jenis puisi. Namun, pada hari ini, cikgu akan terangkan dengan lebih mendalam tentang pantun. Sebelum kita mengkaji lebih jauh tentang pantun, cuba pelajar-pelajar dengar lagu ini. Cikgu pasti pelajar semua pernah dengar lagu Rasa Sayang A. Jadi, pelajar-pelajar semestinya telah dapat satu gambaran tentang puisi tradisional iaitu pantun. Menerusi lagu tadi, kita telah melihat contoh pantun yang dilagukan sejak kamu kecil lagi. Dengan ini, cikgu berharap agar pelajar sudah bersedia untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang pantun. Sebelum kita memulakan pembelajaran, ingin cikgu tekankan tentang objektif yang akan kita capai dalam pembelajaran kali ini. Objektif pembelajaran kita yang pertama ialah pelajar seharusnya dapat mengenal pasti fungsi, jenis dan ciri-ciri puisi tradisional. Manakala, objektif kita yang kedua pula ialah pelajar dapat menyatakan nilai estetik yang terdapat dalam pantun agama. Baiklah, di sini cikgu ingin menegaskan bahawa setiap soalan yang digubal ketika peperiksaan ada kaitannya dengan objektif pembelajaran kita. Jika di dalam objektif pembelajaran menyatakan tentang fungsi, jenis, ciri-ciri dan estetik, maka soalan yang akan ditanya juga berkisar tentang fungsi, jenis, ciri-ciri dan estetika. aras soalan yang boleh ditanya berdasarkan objektif ini antaranya ialah huraikan, jelaskan atau ulaskan. Cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut ketika aktiviti pengukuhan nanti. Sekarang, kita akan lihat apa itu pantun secara keseluruhannya. Pantun yang dikatakan khazanah Melayu asli ini membawa maksud bentuk yang cukup tersusun, sopan, teratur dan bersistematik dalam usaha melahirkan sesuatu maksud, pemikiran, idea dan gagasan. Ia berasal daripada perkataan Nusantara seperti tun dari Sunda, tuntun dari Pampanga, tonton dari Tagalog dan atuntun dari Jawa kuno serta ia bersifat terikat. Menurut Harun Madpih 1989, tema dan isi pantun dapat dibahagikan kepada 7 iaitu pantun kanak-kanak, pantun cinta, pantun kasih sayang, pantun telatah dan cara hidup masyarakat, pantun teka-teki, pantun puji-pujian dan pantun agama. Pantun merupakan unsur estetika alamiah yang bersifat bertentangan, berpasakan dan berangkapan. Sebab itu, antara ciri-ciri pantun ialah berskema rima ABAB yang terdiri daripada 2 komponen iaitu pembayang dan maksud. Setiap rangkap dapat menyelesaikan keseluruhan idea. Baiklah para pelajar, mari kita lihat ciri-ciri umum pantun. Dari aspek strukturnya, pertama, pantun mempunyai rangkap yang berasingan. Setiap rangkapnya terdiri daripada baris-baris yang sejajar dan berpasangan seperti 2, 4, 6 sehingga 16. Rangkap pantun yang paling umum ialah yang mempunyai 4 baris serangkap. Pembentukan rangkap berdasarkan baris ini telah menjeniskan pantun Melayu iaitu pantun 2 kerat, pantun 4 kerat, pantun 6 kerat dan seterusnya hingga pantun 16 kerat. Terdapat juga pantun yang wujud secara berkait yang dinamakan pantun berkait dan biasanya dalam bentuk 4 kerat. Kedua, setiap baris mengandungi kata dasar antara 4 hingga 5 patah perkataan dengan jumlah suku kata antara 8 hingga 12. Yang biasanya ialah 8 hingga 10 suku kata dalam sebaris. Ketiga, setiap stanza atau rangkap pantun mempunyai unit atau kuplet iaitu pembayang atau sampiran dan unit maksud. Keempat, mempunyai skema rima hujung yang tetap iaitu AB, AB bagi pantun 4 kerat, ABC, ABC bagi pantun 6 kerat dan AA bagi pantun 2 kerat. Kelima, setiap rangkap pantun merupakan satu keseluruhan iaitu mengandungi satu fikiran yang bulat dan lengkap yang dapat dikesan melalui maksud pantun dalam rangkap tersebut. Mari kita lihat pula dari aspek visual iaitu dalaman pantun. Pertama, penggunaan lambang-lambang tertentu yang terdapat dalam pantun mengikut tanggapan dan pandangan dunia masyarakat Melayu. Kedua, hubungan makna antara pasangan pembayang dengan pasangan maksud. sama ada secara konkret atau abstrak. Baiklah para pelajar, jenis pantun terdiri daripada tiga aspek. Aspek pertama ialah sudut khalayak iaitu penutur dan pendengar. Pertama, pantun kanak-kanak iaitu pantun yang bermaksud nasihat terutamanya menyentuh alam pendidikan. Kedua, pantun dewasa iaitu pantun yang bertemakan kasih sayang, usik mengusik, kepahlawanan, adat resam, budi, nasihat dan sebagainya. Ketiga, pantun orang tua iaitu pantun yang mengandungi maksud nasihat, kias ibarat, adat resam serta mengandungi nilai kemasyarakatan dan kebudayaan. Kedua, sudut bentuk iaitu berdasarkan jumlah dalam setiap rangkap yang terdiri daripada empat kumpulan iaitu pertama, pantun dua baris atau dua kerat. Kedua, pantun empat baris atau empat kerat. Ketiga, pantun lebih empat baris. Keempat, pantun berkait. Aspek ketiga pula ialah sudut tema yang terdiri daripada 11 tema. Pertama, pantun adat dan resam manusia. Kedua, pantun agama dan kepercayaan. Ketiga, pantun budi. Keempat, pantun jenaka dan permainan. Kelima, pantun teka-teki. Keenam, pantun kepahlawanan. Ketujuh, pantun nasihat dan pendidikan. Ke-8, pantun peribahasa dan perbilangan. Ke-9, pantun kias dan ibarat. Ke-10, pantun kembara dan perantauan. Dan yang ke-11, pantun percintaan. Fungsi pantun secara umum ialah pertama, digunakan dalam aktiviti masyarakat seperti dalam kegiatan seni, keagamaan dan adat istiadat. Kedua, sebagai alat komunikasi untuk menyampaikan isi hati dan hajat seperti sanjungan, pemujaan dan ucapan selamat kepada seseorang dalam sesuatu upacara atau majlis rasmi. Ketiga, sebagai alat hiburan dan bahan jenaka serta gurau senda, terutamanya pantun jenaka dan pantun usik mengusik serta pantun dalam permainan. Keempat, sebagai alat pendidikan sama ada secara menyindir, kiasan atau berterus terang. Kelima, sebagai alat menguji ketajaman akal dan kehalusan perasaan seperti pantun teka-teki, pantun peribahasa dan pantun yang terdapat dalam puisi adat atau terumbu. Keenam, sebagai alat untuk mendapatkan gambaran masyarakat terutamanya sebagai gambaran minda dan pemikiran masyarakat Melayu, pandangan hidup, harapan, cita-cita, daya estetik dan perspektif mereka seluruhnya. Oleh itu, banyak sarjana berpendapat bahawa untuk mengenal bangsa Melayu, kenalilah pantun mereka. berikut ialah pantun agama yang akan kita kaji pada hari ini. Sekarang, cuba dengar pantun agama ini. Banyak hari antara hari tidak semulia hari Jumaat. Banyak nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad. Anak ayam turun 10, mati seekor tinggal 9. Bangun pagi sembahyang subuh, minta ampun kepada Tuhan. Baiklah, pantun telah kita dengar dengan nada yang betul dan penuh penghayatan. Mari kita lihat tema pantun agama. Tema pantun agama yang kita kaji pada hari ini ialah keagamaan. Hal ini jelas melalui kata kunci yang terdapat dalam pantun, iaitu hari Jumaat, Nabi, mati, minta ampun dan sembahyang, yakni yang mendorong kepada unsur keagamaan. Baik, mari kita lihat maksud rangkap pertama. Maksudnya, rangkap pertama menyatakan kemuliaan Nabi Muhammad yang dianggap lebih mulia daripada 25 nabi yang lain. Manakala maksud rangkap kedua ialah menyeru kita supaya bangun awal pagi untuk menunaikan solat dan seterusnya berdoa memohon keampunan. Seterusnya, mari kita lihat pula ciri-ciri pantun agama. Cuba pelajar buat catatan ringkas mengenai ciri-ciri tersebut. Ia terdiri daripada bentuk, peranan, pemikiran dan aspek bahasa. Pelajar-pelajar yang dikasihi, bentuk yang asas terdiri daripada rangkap, baris, patah perkataan, suku kata dan rima akhir. Namun, untuk pantun terdapat dua tambahan untuk bentuk, iaitu pembayang dan maksud serta jeda. Hal ini hanya berlaku pada pantun sahaja. Peranan pula merujuk kepada kata kunci yang ada dalam pantun, jelas menunjukkan bahawa peranan pantun ini menjurus kepada didaktik atau pengajaran, nasihat, alat komunikasi serta hiburan. Bagi pemikiran, pelajar boleh mengeluarkan pemikiran mengikut kata kunci yang ada pada maksud yang disampaikan. Pemikiran juga boleh dilihat pada pembayang pantun. Contoh dalam rangkap pertama, pelajar dapat melihat kata kunci hari Jumaat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pemikiran yang jelas ialah pertama, kemuliaan hari Jumaat iaitu pembayang, dan kedua, percaya kepada Nabi atau kewujudan Nabi sebagai maksud. Manakala pada rangkap kedua, kita dapat melihat kata kunci mati, sembahyang dan minta ampun. Oleh itu, pemikiran yang terdapat pada rangkap kedua ialah pertama, percaya kepada kematian dan seterusnya ialah beriman kepada Tuhan dengan menunaikan sembahyang 5 waktu, dan yang ketiga ialah berdoa meminta keampunan kepada Tuhan. Sekarang, kita akan menganalisis gaya bahasa yang terdapat dalam pantun ini. Gaya bahasa yang terdapat dalam pantun ini ialah perulangan kata, perulangan bunyi dan alusi. Pertama, perulangan kata di awal baris pada baris pertama dan kedua dalam satu rangkap. Kedua, perulangan kata di tengah baris hari atau nabi. Ketiga, perulangan kata dalam baris yang sama iaitu hari atau nabi. Kelima, perulangan bunyi huruf vokal bagi asonansi iaitu vokal A. Keenam, perulangan bunyi huruf konsonan bagi aliterasi iaitu konsonan M. Dan yang ketujuh ialah alusi seperti tokoh agama Islam iaitu Nabi Muhammad. Sekarang, cikgu akan huraikan dengan lebih lanjut tentang nilai keagamaan. Antara nilai tersebut ialah percaya dan memuliakan hari Jumaat, taat pada perintah Tuhan, percaya kepada rukun Islam dan berdoa memohon keampunan Allah. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita lihat fungsi pantun agama pula. Antara fungsi pantun agama ialah pertama, memberi pengajaran atau didaktik. Kedua, nasihat tentang agama. Ketiga, juga sebagai alat komunikasi. Hal ini menjelaskan bahawa pantun agama bertujuan untuk menimbulkan rasa keinsafan pada diri. Ini kerana pantun tersebut menerangkan betapa mulianya hari Jumaat berbanding hari-hari lain, serta di antara nabi-nabi, Nabi Muhammad merupakan nabi yang paling mulia. Selain itu, pantun ini memberi peringatan supaya kita menunaikan zakat, seterusnya memohon keampunan kepada Allah. Mari kita lihat pula kepentingan karya dalam konteks sarwa jagat dalam masyarakat Melayu tradisional. Masyarakat Melayu dalam karya puisi di atas digambarkan sebagai golongan yang mengamalkan ajaran Islam seperti pertama, masyarakat yang sentiasa memuliakan Nabi. Kedua, masyarakat yang memuliakan hari kebesaran Islam iaitu hari Jumaat. Ketiga, masyarakat yang memelihara binatang ternakan sebagai alat mencari rezeki. Keempat, masyarakat yang sentiasa taat pada perintah Allah. Kelima, masyarakat yang rajin bekerja dan sentiasa bangun awal pagi. Dan yang keenam, masyarakat yang sentiasa berdoa untuk memohon keampunan Allah. Baiklah, cikgu berharap pelajar telah memahami tentang pantun pada hari ini. Oleh itu, sebagai aktiviti pengukuhan, mari kita lihat soalan di bawah. Berikan maksud rangkap pertama dan rangkap kedua dalam pantun agama yang terdapat dalam teks Permata Sastera Melayu. Jawapan bagi soalan di atas ialah maksud rangkap pertama ialah menyatakan kemuliaan Nabi Muhammad yang dianggap lebih mulia daripada 25 Nabi yang lain. Manakala, maksud rangkap kedua ialah menyeru kita supaya bangun awal pagi untuk menunaikan solat dan seterusnya berdoa memohon keampunan. Baiklah pelajar-pelajar, kita sudah sampai ke penghujung pertemuan. Sebelum berpisah, cikgu ingin mempersembahkan sebuah pantun khas untuk pelajar. Sekian sahaja dan doa agar kita bertemu lagi pada episod yang akan datang. Dari mana punai melayang, dari payah turun ke padi. Dari mana datangnya sayang, dari mata turun ke hati. Segala yang baik datang daripadanya dan segala kekilafan yang ada pada hari ini adalah daripada saya sendiri. Sekian, terima kasih.